وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي. Macam mana cara kita matikan huruf ya yang bersabdu ni, tuan-tuan dan puan? Minal hayy. Minal hayy. Okey? Kita macam nak sebut minal hayyi. Minal hayyi. Yi tu buang. Kita sebut pangkal je. Minal hayy. Nampak tak? Kita nak sebut minal hayyi. Hayyi. Yi tu buang. Minal hayy. Jangan tak tahu macam mana nak baca kata. Nanti siapa yang tonton konten ni dekat TikTok boleh redo dalam video dia, tuan-tuan dan puan. Redo kat TikTok dia. Macam mana sebutan dia? Minal hayy. Gitu. So makna kena ada henjutan juga. Minal hayy. Gitu. Teruskan. Wataruzuku. 1, 2, 3. Suara. وَتَرْزُقُ مَنْ تَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ. Teruskan.